4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 pokok. Satu pokok 16. Satu rumpun 16 pokok apa ni? 16 pokok. Kata-kata satu tangkai 100 kami je. 1,600 biji. Dia punya anu ni. Cantik dia punya padi punya ni. Yang tak kena penyakit lah. Satu satu pokok 6 satu pokok 16 rumpun eh. 16 rumpun. Ke mana satu biji tu dia melakukan hasil pokok sebanyak 16 pokok. Satu biji padi. Kalau kebiasaan apa Pak Ban? Standard-standard sebelum macam mana Pak Ban? Sama ke macam mana Pak Ban punya? Kalau yang sudah-sudah tu, kalau yang tak pakai Cik Azman ni, dia biasanya tak banyak lah. Dah 5 pokok, 6 pokok je. Rumpun? Dia punya rumpun dia lah. Rumpun. Tak besar lah. Yang ni, satu rumpun ni sampai 16. 16. Tak mati daripada 10 ke atas lah. Yang ni. Q16 banyak juga. Tepat banyak kalau 100-100 dah 1,600 lah. 1,600. Macam ni semua ni. Nampak? Ni padi dia. Nampak? Dia tak rosak. Tak ada apa. Dia punya kecantikan dia. Dia punya bernah dia lain. Color dia pun cantik. Bagaimana? Color dia. Walaupun dia baru 96 hari. Belum cukup 100 hari lah. Dia punya padi dia tengok macam mana. Dia punya anunya. Tak ada pun tangkai rosak. Daun cantik. Ni pokok 95 hari. Dia 96 hari. Pokok padi.